Kelakar kan? Betapa banyak masa yang kita habiskan dalam kereta sekadar untuk bergerak dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Kadang-kadang dalam kereta ni rasa seperti satu-satunya tempat di mana masa tu berhenti. Kita boleh duduk dalam diam dan betul-betul dengar suara dalam fikiran sendiri. Atau cuba tu tak mendengarnya. Ada orang cakap yang kita semua akan belajar untuk hidup dalam kehilangan. Lagi-lagi apabila kita kehilangan seseorang. Masa tu akan hilangkan rasa sakit kononnya. Sembuhkan luka. Tapi tak ramai yang boleh mengaku yang kehilangan tu bukan saja duduk dalam diri kita. Ia ikut kita. Ia ada di tempat-tempat kita pernah pergi. Dalam kata-kata yang tak sempat kita nak ucap. Dalam suara yang takkan lagi menyaut panggilan kita. Dulu aku fikir yang kata-kata ni boleh menyelamatkan. Kalau aku jumpa perkataan yang betul, aku luahkan pada waktu yang tepat, mungkin semuanya akan berbeza. Tapi aku diam. Dan kadang-kadang dalam diam tu lebih bermakna dia berkata-kata. Kita membawa masa yang sudah berlalu dengan kita. Walaupun kita sudah cuba untuk tinggalkannya. Walaupun kita sudah bergerak ke depan. Tapi mungkin bergerak ke depan tu tak bermaksudnya kita lupa. Mungkin dia bermaksud untuk terus memandu. Walaupun bayang-bayang masih duduk dekat tempat belakang.